Camera rolling. Action. Dekat. Apa syuting? Pening lah. Penatlah. Baru pisah banyak kali lah buat scene ni. Aduh, pening lah. Pening? Pening lah. Jumpa director lah. Sikit pening. Semua pening. Pening lah. Diam. Biar kes yang settlekan Abang Mamat. Pening lah. Aduh. Pening lah. Abang Mamat. Takkan kau lah. Abang. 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 Boleh lah. Bagus dah berusaha dah untuk melakukan watak ni. Susah. Abang. Baru cakap dah basah. Boring lah. Abang.